pandangan yang berhormat supaya kita mengambil pendekatan yang holistik ataupun mengambil pendekatan yang penyelesaian dalam hal-hal yang berkaitan dengan penjagaan anak dan juga untuk tujuan pemeliharaan anak bagi ibu bapa yang salah seorang daripada mereka itu masuk pada agama Islam. Jadi sebagaimana saya jelaskan awal tadi bahawa mereka pertimbangan yang paling tinggi ialah berdasarkan kepada kebajikan, kepentingan anak-anak tersebut, bukan salah seorang daripada ibu dan bapa mereka. Jadi mahkamah memutuskan berdasarkan pada itu. Namun walau bagaimanapun, sebagaimana yang Yang Berhormat sedia maklum bahawa untuk pendekatan holistik ini, saya balikkan kepada tadi bahawa peruntukan yang ada dalam peruntukan soal penjagaan anak-anak dan juga termasuk kepada conversion, termasuk hal yang berada di bawah kuasa negeri masing-masing. Di peringkat sama ada kabinet ataupun parlimen, tidak boleh mengarahkan kuasa yang telah diperuntukkan oleh peringkat negeri yang telah diberikan kuasa oleh perlembagaan, ya, terutamanya di bawah perkara 3-2, iaitulah agama Islam ada di bawah kuasa negeri masing-masing. Dan di bawah kuasa inilah, maknanya kalau sekiranya kita mengambil pendekatan ialah kita memberikan mengadakan perjumpaan, memberikan pandangan dan juga mencadangkan kepada negeri-negeri supaya mereka mengadakan pindaan-pindaan yang bersesuaian bagi menangani masalah ini. Namun walau bagaimana sekalipun, pandangan daripada peringkat sama ada kabinet sekalipun, ianya amat tertakluk kepada negeri masing-masing dalam memutuskan sama ada mengadakan pindaan ataupun tidak. Namun bagaimana sekalipun, sebagaimana saya sebutkan bahawa kita sedang mengusahakan dari sekarang ini sampailah sekarang supaya pihak negeri mengambil langkah untuk tujuan sama ada mencari penyelesaian yang terbaik kepada kes dan juga hal yang berkaitan perkara ini. Terima kasih.